Unboxing time! Siapa boleh teka bag apa yang Yus baru beli semalam? So I've been waiting 2 weeks for this bag. So Hermes is tak semudah dulu untuk bag-bag yang selain Birkin atau Kelly. Sebelum ni selain Birkin atau Kelly macam nak dapat bag tu mudah. But sekarang, you kena jadi the client first. You kena beli something-something first. Okay, then mereka akan offer you dululah. Basically mereka akan offer client-client dia dulu, baru mereka akan offer kepada public. So kalau you masuk dekat Hermes, so kalau you tak ada apa-apa lagi background dengan Hermes, most likely untuk mereka decline you untuk tawarkan bag tu sikitlah, walaupun bag tu tak semahal Birkin atau Kelly, okay? So pukul 6 semalam my SA cakap dia ada bag ni dah sampai, so I kena datang sebelum pukul 7. So I pergi cepat-cepat. So ni masa dia buka the box fresh from Paris. So this is the bag. Ah, dan finally I dapat juga bag ni sebab tunggu lama tau, 2 minggu, okay? Then ta-da. So let's open the box. Buka. Actually dah buka pun semalam, cuma sebab kamera tak cantik, so kita buat sekali lagi. Gigi, eh? So, ta-da! Belum lagi. Okay, so jom kita buka perlahan-perlahan. Dah lah, you smart, eh? Okay, so, ta-da! What is this? Oh, manja. So, this is the bag. Ah, so boleh teka tak? So far boleh teka tak? So, dia ada dua pouch. Okay, so far. Maksudnya apa? Okay, saya tunjukin dulu. So, dia ada padlock juga macam Kelly dengan Birkin. Ah, so far tahu dah? So far tahu dah apa? Okay, jom. We reveal the bag. Ta-dang! Ta-da! So, this is her bag 31. So, this is her bag 31. Dan the canvas is coated. So, this is waterproof. Okay? The most thing that I love about this bag is the back part. Ya Allah, cantik kan? Dia punya combination. Kaya! I mean, like, this is so very, very limited. Like, her bag in gold hardware is very, very hard. And untuk dapatkan combination macam ni pun sangat-sangat susah. Sebab biasa all hitam kan? So, this one is combination. Okay? Nampak tak cantik kan? So, jom kita pasang the padlock and all. So, here's the closet. Macam Kelly dengan Birkin, right? So kita buka. So kita letak macam ni. Nampak tak cantik kan bayangkan belakang dia? Ah, so this one boleh buka lah benda ni. Then I will gantung ni dekat belakang kot. And I will just tarik macam ni. Dan tada! Mungkin bahagian dalam ni I akan jarang pakai sebab susah nak buka this part. So yang model her bag baru ni dia ada zip kat belakang. So most likely I akan selalu pakai yang zip lah. So I bought this her bag at Pavilion. Okay. So kalau nak pergi Pavilion, kalau nak beli apa-apa cari Diane atau Najwa. Ada seorang lagi saya lupa nama dia. Dia pun sangat-sangat baik. Okay. So this is at Hermes Pavilion. Okay. I don't want to show the harga, so you just search lah ada harga berapa. Okay. Alright. So mungkin I akan pakai macam ni kot. So macam ni. Nampak tak? Tak, kalau dari depan pun macam ni lah. Tapi ni kena buka lah. I tak buka lagi. Kejap lagi lah buka. Malas nak buka lagi. Ni. Right? Tak macam ni. So bahagian dalam dia pula macam ni. So dalam dia macam warna ni. Okay. So dalam dia ada ni. Ada pouch juga. So mudah lah nak masuk apa-apa. Okay. So ada pouch juga. So that's it. Thank you so much for watching my video. Jangan lupa subscribe, like and share this video. Dan kalau you ada apa-apa pertanyaan, komen je dekat bawah, okay? Bye! Assalamualaikum! Manja!